dan Nabi beritahu siapa yang buat kerja ini di akhir zaman Allah bagi pahala 50 orang para sahabat sahabat Nabi kata tak mungkin ya Rasulullah rasanya terlalu tinggi sangat banyak sangat pahala dia orang dapat sebab apa sahabat Nabi tanya ajru khamsina rajulan minna am minhum 50 orang laki-laki di kalangan kami ataupun 50 orang wali-wali di kalangan dia orang Nabi kata ajru khamsina rajulan minkum pahala 50 orang laki-laki di kalangan kamu sahabat Nabi, terperanjat sahabat, Ya Rasulullah, hebatnya dia itu, hebatnya mereka itu, sebab Nabi kata mereka ni, berdakwah dalam keadaan tak ada siapa pun sokong dan tak ada siapa pun yang nak bagi semangat kepada mereka. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana kita semua dilahirkan sebagai umat akhir zaman, umat yang terakhir diutuskan oleh Allah taala ke muka bumi ini menjelang tibanya hari kiamat. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda nahnu sabiqunal akhirun. Kitalah umat yang paling akhir datang ke dunia tetapi paling awal memasuki pintu gerbang syurganya Allah Subhanahu wa taala. Siti Aisyah radhiyallahu taala menceritakan meriwayatkan di awal-awal Islam kebanyakan ayat-ayat tak ada turun ayat hukum hakam. Tak ada cerita tentang solat, tentang puasa, tentang zakat, tentang haji. Ayat yang turun kepada Nabi waktu itu menceritakan tentang nikmat-nikmat syurga. Menceritakan tentang azab neraka. Sahabat Nabi tak pernah tahu apa itu akhirat. Tak pernah tahu. Tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar mereka, "Inna Allah Allah ajar, Allah utuskan kita lahirkan kita umat akhir zaman ke dunia, "linukhrijakum min ibadatil ibad." Linukhrijal ibad untuk keluarkan seluruh hamba-hamba di dunia ini daripada mengabdikan diri kepada selain daripada Allah, kepada hamba Allah ila ibadati rabbil ibad, untuk menyembah Tuhan yang menciptakan sekalian hamba. Wa min dhiqid dunya ila siatil akhirah. Nabi Muhammad ajar kami, dunia ni sempit, dunia ni kecil, dunia ni sementara. Akhirat kekal abadi, akhirat besar, akhirat mahal, akhirat berharga. Sekecil-kecil syurga, sepuluh kali ganda besarnya dunia ini Allah Ta'ala nak bagi. Tuan-tuan yang mulia, Wa min jawril adiyan ila adil Islam. Nabi nak bawa kita kepada keadilan agama Islam ini. Keluarkan kita daripada belenggu jahiliyah. Maka tuan-tuan yang dahmat oleh Allah. Sahabat Nabi di awal Islam. Iman mereka pun lemah macam kita sekarang ini juga. Tak kuat. Tetapi Nabi telah didik para sahabat. Hidup dan mati kami ini untuk agama. Sehingga ulama' telah memberikan dua komen tentang para sahabat. Siapakah itu para sahabat Nabi Ridwanullah Ta'ala Alim Majma'in Dikatakan sahabat Nabi ini yang pertama Kanati sahabah Ridwanullah Ta'ala Alim Majma'in al-ghanam Sahabat Nabi dulu mereka adalah pengembala-pengembala kambing Dalam dunia ini kerja bela kambing lah kerja paling Paling biasa sekali pada pandangan manusia Tak hebat Tak glamour Tak ada apa-apa pun kehebatan Bahkan waktu itu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu sering kali dimarahi oleh bapa dia. Pakcik Cik Khattab selalu marah kepada Umar, apa nak jadi kamu ni anak jantan Abah? Bela kambing pun tak lulus. Bagi orang Arab zaman dulu bela kambing ni, orang kata fasa pertama menjalani kehidupan. Kalau lulus bela kambing boleh buat kerja lain. Bela kambing pun tak pandai. Fa asbahu bi barakati din. Dengan berkat agama Islam ni tuan-tuan, Islam datang untuk selesaikan semua masalah manusia dunia akhirat. Islam datang bukan untuk susahkan kita. Islam datang untuk memajukan manusia. Untuk tinggikan darjat manusia. Sebelum ini kunna adilla. Sebelum ini kami hina kata sahabat Nabi. Tetapi berkat agama ni. Nahnu qawmun a'azan Allah bil-Islam. Kamilah satu umat yang Allah muliakan kami dengan perantaran agama Islam. Kalau kami lari daripada pengorbanan untuk agama kepada selain daripada itu, azallan Allah, Allah bagi hina balik kepada kami. Sahabat Nabi fahami ini. Fa asbahu bi barakati hadha din ru'at alam Berkat agama yang sahabat Nabi usahakan Akhirnya sebelum mati Allah jadikan mereka ni Semuanya walaupun mereka hamba Macam Bilal Dulu hamba Di awal-awal Islam Tapi sebelum mati Jadi gubernur di Damsyik Umar bin Al-As jadi gubernur di Mesir. Sahabat Nabi begitu banyak yang menjadi penguasa-penguasa dunia. Berkat agama ni tuan-tuan. Yang kedua ulama puji para sahabat. Kanatis sahabah Ridwanullah Ta'ala Alim Ajma'in. Sahabat Nabi ni telah dididik oleh Rasulullah Sallallahu SAW. Kanat hayatum li Untuk jadikan hidup kami ni maksud hidup kami ni untuk agama. Apa tujuan hidup? Hari kita besarkan anak kita, sekolahkan mereka pandai-pandai supaya mereka ni masya Allah jadi orang hebat di masa akan datang. Sahabat Nabi tidak tuan-tuan. Mereka anak isteri mengandung telah niat berazam anak dalam perut ini wakaf untuk agama Allah. Ibu telah bercita-cita anak ini mati syahid jalan Allah. Supaya nanti di padang masyar saya dibangkitkan sebagai ibu kepada syuhada. Ini isteri-isteri sahabat Nabi. Fikir mereka bukan nak jadi anak ni orang yang berpangkat tinggi. Tapi untuk agama, walaupun fikir agama, tapi ujung-ujung jadi presiden, jadi Perdana Menteri di seluruh dunia. Walaupun dia tak niat. Dia tak berniat masa dia mengandungkan anak tu nak jadikan anak dia Perdana Menteri. Tapi bila kita ambil agama, tuan-tuan, kita ambil segala-galanya dalam hidup kita. Tapi bila orang Islam tinggalkan agama, dia kehilangan segala-galanya. Sebab itu sahabat Nabi yakin sangat dulu kami hina tetapi tuan-tuan kehidupan makini tuan-tuan kehidupan ujian daripada Allah. Allah berjanji pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu hari nanti waraitanna sayadkhuluna fi dinillah afwaja. Kamu akan tengok depan mata kamu sebelum kamu mati. Berduyun-duyun manusia masuk Islam. Tapi hari ini masih dok tengok 13 tahun bukan orang masuk Islam. Kami yang memuluk Islam ni menghadapi berbagai-bagai ujian, cubaan. Ujian yang begitu berat. Nabi SAW sendiri beritahu. Laqad ukhiftu fillah ma lam yakhaf ahadan. Aku ditakuti dalam menyebarkan Islam dengan ketakutan yang tak pernah dialami oleh sesiapa pun. Wa laqad udhitu fillah ma lam ahadan. Aku menderita kerana agama ini kata Nabi dengan penderitaan yang tak pernah dialami oleh sesiapa pun. Nabi lapar, isteri Nabi lapar, sahabat Nabi pun lapar. Zaman Mekah zaman susah tuan-tuan, kehidupan makiah. Sebab itu sahabat Nabi ni berkat mereka korban untuk agama Allah campurkan kasih yang mendalam untuk agama sampai mereka tak sanggup tengok agama satu juzuk, satu zarah daripada agama ni menurun dan satu zarah daripada agama ni terkeluar daripada kehidupan mereka. Tak sanggup mereka tak sanggup Walaupun dunia mereka terkorban Agama tak boleh terkorban Sebab itu ulama' kata menjadi satu sunnatullah dalam dunia Siapa nak dapat sayang pada satu benda Dia kena berkorban untuk benda tersebut Kita payah-payah nak dapat kereta tuan-tuan Tiba-tiba anak kita ambil paku di, di toreh kereta kita tuan-tuan Ataupun tepi jalan kita lalu kereta baru beli tuan-tuan Ada orang undur-undur, boom, langgar kereta kita kita sanggup bergocoh dengan dia tuan-tuan. Awak nak cari pasal dengan saya ke maknya? Kereta baru beli ni. Kan? Susah nak dapat ni. Baru ni kami pergi tempat orang banjir tuan-tuan. Pak cik tu dia kata saya ni dah kena sakit serangan jantung saya ni dah tinggi sangat ni ustaz. Darah tinggi. Kenapa hari tu dalam banjir tuan-tuan motor dengan kereta sekali tenggelam dalam banjir. Tuan-tuan yang dah Allah bila kita korban atas satu benda bila kita kehilangan benda tu kita terasa sangat. Sahabat Nabi sebab korban untuk agama terlepas takbiratul ula menangis dalam rumah. Apa dosa aku hari ini ya Allah sampai terlepas takbiratul ula. Apa dosa aku apa malangnya aku hari ini. Aku sampai terlepas semayang jemaah ni. Terlepas semayang tahajud ni. Kenapa hari ini tak baca Quran. Rasa Kerugian. Kita hari ni terlepas apa pun agama, tak rasa benda apa. Kan? Tak apalah hari ni tak semai tahajud, esok boleh bangun lagi. Kalau hidup insya Allah Ta'ala. Hari ni tak sedekah tak apa, esok ada lagi, esok masih ada. Tuan-tuan sahabat Nabi di tak redha. Dalam hidup dia, satu zarah agama terkeluar daripada hidup mereka dan terkeluar daripada kehidupan anak dan isteri mereka. Sangat tegas sahabat Nabi. Seorang sahabat Ditegur anak saudara dia main lastik. Dia kata Rasulullah larang kita main lastik ni. Nanti kena mata orang buta. Dia tengok kemudian hari anak saudara dia main lagi. Dia kata aku beritahu pada kamu sebelum ini. Rasulullah larang main lastik. Kamu degil kamu main. Mulai daripada hari ini aku tak akan cakap dengan kamu sampai mati. Tegasnya sahabat Nabi. Tak rela sikit pun perintah Allah dan sunnah Nabi terkorban. Sebab itulah tuan-tuan dah Allah. Allah telah angkat martabat sahabat Nabi kerana prinsip mereka, kerana keteguhan mereka ini, istiqamah mereka. Berkat pengorbanan untuk agama, kata Syekh Sa'ad Kandah Lawi alaih, siapa yang buat pengorbanan untuk agama, melalui perantaraan dakwah tuan-tuan, Allah bagi kepada mereka dua sifat. Dua kualiti. Yang pertama sahabat Fiddin. Orang yang buat pengorbanan untuk agama, dia teguh istiqamah mengamalkan agama sampai mati. Tak ada siapa boleh gugat iman mereka. Tak ada siapa boleh gugat agama mereka. Sahabat Nabi Raja Rom masa mereka berdakwah di tempat kerajaan Romawi tuan-tuan. Raja Rom offer kamu boleh kahwin dengan anak perempuan saya. Masya Allah kita kalau dapat kahwin dengan anak Raja Orang Putih tuan-tuan. Habis dah Islam kita. Sanggup gadaikan agama. Tuan-tuan, tak ada orang ajak pun. Hari ini kita tengok di akhir zaman, mudahnya perkahwinan antara campur agama ni tuan-tuan. Jadi satu benda yang biasa bagi orang kita. Tak teguh langsung penderian kita, agama kita. Zaman Nabi dulu, perempuan nak kahwin dengan saya syarat mesti masuk Islam. Nak kahwin dengan saya boleh. Saya dah tidak umu kais. Ketika mana dia punya suami, nak melamar dia, abang boleh kahwin dengan saya syarat abang kena hijrah dengan saya ke Madinah dan abang kena masuk Islam. Baru boleh jadi suami saya. Itu zaman dulu punya wanita-wanita. Tuan-tuan dan dahmatul Allah, Allah bagi istiqamah dalam agama. Raja Rom kata bukan sekadar boleh kahwin dengan anak perempuan saya. Tapi separuh empire Rom aku bagi pada kamu. Dia kata, Tuan, Jangan kata separuh Empire Rom. Seluruh Empire Rom. Anak perempuan tuan sebagai isteri saya. Seluruh kerajaan Arab di bawah jajahan saya. Untuk saya tinggalkan Islam satu saat. Untuk saya tinggalkan Muhammad. Saya tak akan lakukan. Begitu sekali kuat agama mereka. Yang kedua. Bila umat Islam bangkit. Berjuang untuk agama. Berkorban untuk agama. Keluar ke jalan Allah Ta'ala. Sebarkan Islam. Zaman dulu kesibukan orang Islam ni pada benda ini tuan-tuan. Siang malam, pagi petang, tengok orang Islam sibuk menguruskan. Orang baru masuk Islam, nak menghantarkan jemaah keluar ke jalan Allah Ta'ala. Macam mana nak uruskan tetamu Rasulullah SAW. Rumah kita tak ada makanan, terima juga. Tak apa kita keluarga berapa Orang Madinah, tuan-tuan. Kehidupan Madaniyah. Kehidupan Makiyah sibuk dengan pengorbanan. Tak nampak lagi jalan Islam nak menang. Tapi yang kedua, tuan-tuan, berkat pengorbanan untuk agama. Allah mula zahirkan keindahan Islam di mata orang bukan Islam. Mula-mula orang bukan Islam pandang Islam ni hina, pandang Islam ni selekeh, pandang Islam ni macam-macam. Tetapi mula perlahan-perlahan saya nak ubahkan baca Quran depan rumah jiran dia. Jiran dia dah mula goyang hati mereka. Sampai bagi amaran wahai Muhammad, wahai Abu Bakar, berhenti baca Quran. Anak isteri kami dah terpengaruh dengan kamu. Dengar kamu baca Quran. Allah taala zahirkan kehebatan Islam di mata orang bukan Islam. Tak cukup itu tuan-tuan. Sahabat Nabi diminta oleh Allah meninggalkan kampung halaman. Hari ini orang tanya mana dalil keluar tinggal anak bini ni tuan-tuan? Kita tinggal sekejap je. 40 hari balik semula tuan-tuan. 4 bulan balik semula. Kan, kadang-kadang balik sebelum waktu lagi. Kan, sebelum habis jadual dah balik dah. Kan? Ha, awalnya balik Kan dah siap beritahu bini dah. Sedia ya, insya-Allah. Tuan-tuan yang mulia, sahabat Nabi ni tinggalkan Mekah buat selama-lamanya, tuan-tuan. Tak ada tak ada fatwa di situ. Tinggal kampung halaman kerana agama ni sunnah para anbiya alaihi wasallatu wasallam. Orang beriman yang tak berhijrah, tak tinggalkan kampung halaman, maka engkau dengan mereka tidak ada hubungan wilayah. Tak ada kewalian, tak ada sebab untuk Nabi pelihara mereka. Kalau sahabat Nabi berperang di Madinah dapat harta rampasan perang, orang Islam yang tak berhijrah tak dapat bahagian daripada harta rampasan perang. Mereka tak di bawah jaminan Nabi. Sebab itu sahabat Nabi yang tak dapat hijrah menangis bimbang termasuk iman mereka ni terbatal. Golongan-golongan mustadhafin. Nabi hijrah ke Madinah tuan-tuan di kehidupan di Madani Madinah selama 10 tahun apa kerja Nabi buat? Ulama beritahu di Masjid Nabawi Nabi latih para sahabat dengan dua amalan. Yang pertama amalan memakmurkan masjid 24 jam. Malam hari ada dok shift para sahabat. Kita selalu kalau pergi ke Madinah tuan-tuan kita tahu dah. Memang Masjid Nabawi itu kalau dibuka je pukul 12 malam sampai ke subuh memang penuh dengan orang memakmurkan masjid sampai hari ini. Itulah suasana yang kalau boleh kita nak di masjid di seluruh dunia hidup. Mencontohi amalan Masjid Nabawi. Ada dua azan pula tu. Rupa-rupanya sahabat Nabi dulu dua shift bagi. Shift untuk memakmurkan masjid daripada lepas isyak sampai ke pukul 3, 4 pagi. Lepas tu daripada pukul 3 pagi pula, golongan yang telah semayang tahajud tadi balik, dan juga golongan yang tadi tidur bersama dengan isteri datang pula tuan-tuan sambung sampai ke subuh 24 jam Masjid Nabawi hidup dengan empat amalan dakwah, ta'lim wa ta'lum, ta ibadat dan khidmat. Semua sahabat Nabi sibuk dengan empat urusan ini tuan-tuan. Selain daripada amalan memakmurkan masjid di Madinah tuan-tuan telah mula Allah didik para sahabat untuk keluar ke jalan Allah Taala. Hari ini benda yang kita nampak baru dan kita nampak pelik dan asing pada masyarakat ni amalan khuruj fi sabilillah. Padahal perkataan khuruj ni tuan-tuan keluar-keluar-keluar yang orang suruh keluar ni tuan-tuan ada dalam Quran Allah sebut walau aradul khuruj la a'du lahu 'uddatan. Kalau mereka nak keluar mereka dah tentu akan sediakan bekalan. Sebab zaman itu Allah SWT telah bagi targhib kepada semua orang Islam untuk keluar ke jalan Allah Ta'ala. Begitu sekali Allah Ta'ala bagi galakan, Allah sediakan ganjaran yang besar. Al-lazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabi lillahi bi amwalihim wa anfusihim a'azamu darajatan inda Allah. Mereka yang beriman, selepas beriman tak tak berhenti. Wa berhijrah, tinggalkan kampung halaman. Hijrah saja tak cukup. Wajah fi sabillillah. Berjuang, berkorban di jalan Allah. Bi amwalihim wa anfusihim. Dengan diri dan harta mereka. Kita ini Alhamdulillah beriman belaka dah. Tapi dua kerja belum buat lagi. Yang sahabat Nabi buat. Yang kita tak buat lagi. Yang pertama berhijrah. Kerana agama Allah Ta'ala. Hijrah kerana dunia buat dah tuan-tuan. Pindah daripada kampung. Datang ke sini tuan-tuan. Alhamdulillah satu hijrah yang baik. Hijrah kerana dunia pun dapat dunia. Insya Allah. Tidak salah. Tapi hijrah kerana agama ni tuan-tuan Berangkat ke jalan Allah Untuk sebarkan kalimah La ilaha illallah ni tuan-tuan Ini kita kena buat sebelum mati Azam kita tahun baru insya Allah. Yang kedua hijrah tak cukup Kalau sahabat Nabi Hijrah pindah ke Madinah Duduk di Madinah tak cukup Nabi suruh keluar Pelik tuan-tuan Sayang pada Rasulullah patutnya Kena duduk di Madinah sampai bila-bila Patut Nabi ni simpan sahabat duduk dengan dia belakang mengaji dengan saya, beramal, beribadat dengan saya. Tak payah pergi ke mana. Kumpul dia orang di Madinah. Tidak. Rupanya itu bukan tertib dia. Sebab apa? Islam ni kena bergerak. Bila umat Islam bergerak, kata ulama, umat Islam jadi seperti air yang mengalir. Air yang mengalir ni apa sifat dia? Masya Allah. Ayyakuna tahiran mutahiran. Suci lagi menyucikan. Sebab itu dalam Islam kita digalakkan berhijrah. Kita digalakkan keluar. Imam Syafi'i ceritakan tuan-tuan ada tujuh makhluk yang selalu bergerak, selalu berhijrah, selalu keluar tuan-tuan. Dan berkat dia keluar tuan-tuan Allah bagi kemuliaan pada dia. Kalau makhluk biasa ni pun dapat kemuliaan disebabkan keluar, manusia yang merupakan umat terbaik ni kalau keluar lebih baik lagi. Yang pertama Imam Syafi'i kata ayam. Air ini sentiasa bergerak, di sentiasa mengalir. Ulama kata fil harakati barakah. Dalam pergerakan ada keberkatan. Selagi air mengalir, Imam Syafi'i kata inni ra'aitu qufal ma'i yufsiduhu. Aku tengok air ini bila berhenti mengalir dia akan rosak. Sama dengan orang Islam. Bila kita berhenti duduk setempat tak bergerak, tak berhijrah kerana agama, tak bergerak menyebarkan Islam, maka umat dia Islam akan Islam. Rosak. Kan? Buang anak, Orang Islam mencuri, menyamun. Orang Islam itu ini, kalau buka surat khabar kita tak sanggup nak baca. Kenapa orang Islam rosak? Sepatutnya orang Islam suci, bersih. Sepatutnya orang Islam jadi contoh. Kerana orang Islam tak bergerak, maka Imam Syafi'i kata, air yang bertakung dia akan rosak. Tapi air yang mengalir, insaha taubah. Kalau dia mengalir, dia suci jernih. Bukan sekadar dia bersih, dia boleh membersihkan orang lain. Kalau orang Islam berkeluar ke jalan Allah, dia dapat islahkan diri. Dia dapat menjadi asbab orang lain tengok keindahan Islam yang ada pada diri dia. Yang kedua Imam Syafi'i kata, "Wa syamsu law waqafa fil fulki da'imatan." Kalau matahari duduk setempat je tuan-tuan. Matahari yang kita rindu-rindukan, kalau dia duduk duduk setempat tak bergerak, dia tak keluar pagi-pagi. Kata Imam Syafi'i, "Lamal lahun nasu min Arabin wa min Ajami." Orang Arab dengan orang Ajam menyampah tengok matahari. Orang Arab kata bila matahari ni nak pergi. Bila nak hilang matahari. Menyampah tengok matahari. Sebab matahari ni tak bergerak. Tapi kenapa kita pagi-pagi bila matahari baru nak keluar kita ambil gambar. Daripada kecil dah tengok matahari ni. Tapi kenapa tak bosan tengok matahari. Sebab matahari ni dia aktif. Dia keluar. Hari-hari dia keluar. Petang dia balik. Pagi dia keluar. Petang dia balik. Tak pernah kita tengok matahari itu berhenti daripada bergerak tuan-tuan. Sebab itu umat ini kalau bergerak, kita dirindukan. Isteri kita rindu dengan kita, jangan-jangan sekali jumpa tuan-tuan. Tapi kalau hari-hari duduk di rumah tuan-tuan, bini kata-kata, abang ni bila lah gemaknya nak keluar pada rumah. Kau mau bosan tengok muka abang. Tuan-tuan yang mulia. Betul. Kalau duduk lama-lama di rumah, isteri kita bosan dengan kita. Tapi kalau kita jarang-jarang ada sayangkan isteri orang Melayu kata tinggal tinggalkan. Sekali jumpa lepas balik 4 bulan, tuan-tuan. Honeymoon balik semula tuan-tuan. Seronok balik jumpa isteri. Selalu kita kalau sahabat-sahabat baru balik keluar jalan Allah ni kita kata selamat pengantin baru. Rupanya dah umur 60 tahun pun pengantin baru lagi tuan-tuan. Allah perbaharukan hubungan tu. Kenapa? Sebab kita keluar yang ketiga tuan-tuan, makhluk yang bergerak ni tuan-tuan. Wal usdu laulal firaq maftarasa. Imam Syafi'i kata seekor singa kalau dia tak keluar pagi-pagi cari makan, cari rezeki, dia tak merasa makan daging kijang yang fresh tuan-tuan. Kalau dia tak keluar dia, dia ikut je kawan-kawan dia. Kan? Tak bergerak malas nak keluar, dia akan rasa makan bangkai yang sebelum-sebelum ni lah. Tetapi tuan-tuan bila dia keluar tuan-tuan dia rasa makanan yang fresh. Orang Islam ni bila dia keluar ke jalan Allah, dia rasa manisnya jadi orang Islam. Nikmatnya jadi umat Nabi. Kadang-kadang kita sebagai orang Islam tak pernah merasa nikmat jadi orang Islam. Bila nak rasa tuan-tuan? Kalau orang bukan Islam, selalunya dia akan menangis bila dia memeluk Islam. Lepas acapan masuk Islam, dia mengucap kalimah syahadah tuan-tuan di Jenderal Hilir kami malam tu, dua dua malam sahabat-sahabat artis duduk pujuk dia masuk Islam. Dua malam Dia pula datang Daripada maghrib sampai terawih Dia tengok Di semayang sekali Buka puasa sekali Pukul empat suku pagi Dia mengucap kalimah syahadah tuan-tuan Lepas dia mengucap Dia duduk mendengung gitu Air mata keluar Dia kata saya rasa macam baru dilahirkan Orang bukan Islam Dia akan rasa nikmat Hidup ni bila dia mengucap kalimah syahadah Tapi orang Islam tuan-tuan kita akan rasa nikmat jadi orang Islam bila kita mula keluar melangkah ke jalan Allah Taala. Barulah kita rasa ya Allah macam baru masuk Islam. Rasa macam baru dilahirkan. Baru sedar apa kerja orang Islam selama ini. Kita ingat cukup dah semua yang kita buat ni. Rupanya bila kita keluar ke jalan Allah, kita tengok ada masjid yang dah kosong, ada masjid dah tumbuh pokok dalam dia, ada masjid dah jadi kandang kambing. Kalau kita pergi keluar negara ada masjid yang jadi kandang babi tuan-tuan. Sebagai orang Islam baru kita sedar begitu jauhnya kita dengan agama Allah Taala. Kalau zaman sahabat Nabi sebesar zarah pun agama tak boleh keluar daripada Islam, tak boleh keluar daripada kehidupan orang Islam, maka hari ini Islam telah terkeluar daripada diri umat Islam dan kita tak sedar dan tak rasa sedih, tak menangis, tak rasa girah keimanan kita tak ada sebab kita tak pernah bersusah payah kerana agama. Sahabat Nabi dilatih oleh Rasulullah. In firu khifafaw wa thiqalan. Keluarlah kamu ke jalan Allah dalam keadaan ringan dalam keadaan berat. Wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Berjuanglah jalan Allah dengan diri dan harta kamu. Nabi ni menggambarkan orang keluar jalan Allah ni satu amalan yang sangat besar. Pahala yang sangat besar. Ulama kata begitu besarnya amalan keluar jalan Allah ni tuan-tuan, berdakwah ni tuan-tuan sampai debu yang melekat di badan orang keluar jalan Allah pun menjadi asbab Allah halang tuan dia daripada masuk api neraka dan disentuh oleh asap. Debu yang tak ada harga pun sentuh badan orang keluar jalan Allah. Nabi beritahu menjadi sebab penghalang api neraka. Bayangkan kalau masa dia keluar jalan Allah, dia berdakwah, dia dapat bawa pula orang masuk Islam. Tuan-tuan yang pertama dia telah meredakan Allah, yang kedua dia telah meredakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebelum hantar jemaah-jemaah ni keluar ke jalan Allah dia akan bagi pesanan wasiat, bagi bayan hidayah. Sayyidina Ali bin Abi Talib pada satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu la uti an raya. Aku akan bagi bendera ini esok hari kepada rajulan yuhibbullahu wa rasuluhu yang dicintai oleh Allah dan Rasul lelaki yang dicintai oleh Allah dan Rasul. Sahabat Nabi kata semua orang nak keluar jalan Allah tapi malam itu semuanya berangan-angan ya Allah kalau boleh biarlah bendera itu kami semua dapat. Sebab kami nak jadi lelaki yang dicintai oleh Allah dan Rasul. Kalau kita nak jadi kekasih Allah dan kekasih Rasul, tolonglah bantu agama Islam ni tuan-tuan. Keluarlah ke jalan Allah Taala, bantu agama ni. Kalau zaman sahabat Nabi dulu dia tak ada tak ada period nak keluar ni 40 hari ke 4 bulan ke 3 hari tak ada. Dia keluar pergi itu selagi Islam tak tersebar di sana jangan balik berapa tahun pun tak kisah berapa lama pun tak kisah yang penting Islam tersebar di sana sahabat Nabi biasa tuan-tuan Khalid Al-Walid pergi ke Yaman selama enam bulan berdakwah di Yaman mungkin pendekatan Khalid ni kurang sesuai waktu itu dia ni orang kuat tuan-tuan orang ganah kan dulu gangster Khalid Al-Walid ni tuan-tuan dia kasar gangster ni kalau keluar, keluar jalan Allah Ta'ala kadang-kadang dia nak ajak orang tu dia keras sikit. Nabi kata tak apalah Khalid balik. Ganti dengan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Khalid Sayyidina Ali bin Abi Talib berdakwah di Yaman beberapa lama je. Orang kabilah Hamadan semuanya telah beriman kepada Allah Ta'ala. Dan Sayyidina Ali bin Abi Talib tulis surat pada Rasulullah. Ya Rasulullah berkat fikir risau Tuhan. Alhamdulillah kabilah Hamadan telah beriman pada Allah Ta'ala. Nabi ambil terima surat tadi Nabi cium tuan-tuan Nabi sujud syukur Nabi bangun daripada sujud Assalamu ala hamadan Assalamu ala hamadan Assalamu ala hamadan Sejahtera lah kabilah hamadan yang masuk Islam Orang masuk Islam ni menggembirakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi beritahu pada Serina Ali Nabi SAW masa tu Kesokan hari sahabat Nabi bermalam Semua nak dapat bendera tu Nabi tiba-tiba waktu zuhur Nabi tanya di mana Ali Sahabat Nabi kata Sedan Ali sakit mata. Jadi dia ni sakit. Tak apa panggil dia. Nabi SAW ludah. Air liu Nabi Syifa disapu pada mata Sedan Ali bin Abi Talib. Lepas tu sembuh tuan-tuan. Nabi bagi bendera pada Sedan Ali. Kerana kamu akan menyempurnakan hak. Tujuan aku hantar jemaah ini untuk islamkan manusia. Kamu orang yang akan menyempurnakan amanah yang aku bagi pada Kamu. Tetapi ingat pesanan aku. Laa iyhdiyallahu bi karajulan wahidan dalam keberangkatan kamu ke jalan Allah seandainya melalui sebab ikhtiar kamu, usah kamu, dakwah kamu, pujuk rayu kamu, seorang lelaki yang dulunya tak beriman kepada Allah masuk Islam, beriman pada Allah dan menjadi kekasih Allah dan Rasul, khairul lak min na'am yang demikian itu lebih baik buat kamu daripada kamu mendapat unta merah sebagai harta ghanimah untuk kamu. Sayyidina Ali bin Abi Talib dapat bendera ni di, tuan-tuan. Diusa sungguh-sungguh sampai seluruh kabilah Hamadan beriman kepada Allah dan Rasul. Sahabat Nabi ni tuan-tuan pergi tak ada niat nak balik dah tuan-tuan. Jazbah mereka, semangat mereka nak tengok Islam hidup ni begitu tinggi. Sebab itu Selepas Nabi wafat, orang kafir ingat habis dah Islam ni. Habis Nabi dah wafat. Tak ada dah orang nak bagi semangat pada mereka ni untuk supaya menyebarkan kalimah la ilaha illallah. Zaman Nabi hanya Jaziratul Arab saja yang beriman pada Allah. Mari zaman Abu Bakar siddiq radhiyallahu anhu dua setengah tahun pemerintahan Abu Bakar, dia fikir macam mana Islam kena sebarkan ke seluruh dunia. Sebab kita terima wasiat Nabi sebelum Nabi wafat, dua potong hadis Nabi sampaikan kepada kita. Yang pertama baliru anni wa walau ayah sampaikan daripada aku walau sepotong ayat. Hadis sahih Bukhari. Riwayat Umar bin Al-Asr radhiyallahu anhu. Nabi kata baliru anni wa sampaikan wasiat aku ini, pesanan daripada aku ini tentang amanah agama ini. Walau ayah sekalipun kamu tahu satu ayat, berangkatlah kamu ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua Nabi pesan, "Fal yuballigh ghaib Oh ya hadir yang beriman pada Allah pada hari ini bersama dengan aku. Aku nak mereka bertebaran di seluruh dunia. Keluarlah kamu ke jalan Allah. Sampaikan kalimah la ilaha illallah ilah kepada umat yang tidak hadir berjumpa dengan aku. Maka sahabat Nabi ni tuan-tuan sibuk bawa orang masuk Islam. Kadang-kadang tengah-tengah malam bawa 80 orang masuk Islam ke Madinah Al Munawarah. Tiba-tiba sahabat Nabi bangun pagi tengok masjid penuh. Semalam ingat orang kampung separuh saf, separuh masjid. Separuh lagi semua tetamu yang baru masuk Islam. Esok hari tuan-tuan Nabi kata ini semua orang masuk Islam ni semua jemaah yang hadir bawa balik tetamu kita jamu dia tiga hari tiga malam bagi dia selesa dengan Islam lepas tu nanti ajar dia asas-asas Islam Lepas tu nanti kita hantar dia balik untuk jadi pendakwah. Itu je kerja orang Islam zaman itu. Bergerak-bergerak hari-hari. Akhirnya tuan-tuan berkat pergerakan orang Islam. Sampailah zaman khilafah Osmania. Saya bawa balik daripada Turki tuan-tuan dua minggu. Tapi jangan takut nak salang saya saya insyaAllah. Insya Allah, Sebab ada dua kali test. Swap test ni insyaAllah ta'ala. Tak ada benda. Dengan izin Allah ta'ala. Ya, bawa balik daripada Turki tuan-tuan. Kita tengok zaman Uthmaniyah ni tuan-tuan. Satu bangsa yang sayang pada agama bangsa Turki. Awalnya bangsa ni kecil je tuan-tuan. Bani Seljuk, Bani Anatolia ni tuan-tuan. Bangsa Uthmaniyah kan? Ha? Ogos Turki ni, awalnya dia orang ni nak mempertahankan bangsa dia, kabilah dia daripada serangan musuh je mula-mula kecil je negara dia tuan-tuan. Tapi lama-lama dia lawan berlawan dengan musuh ni makin menang makin menang. Berkat dia letak Islam di depan. Agama Islam di depan. Akhirnya masya-Allah Eturul Ghazi ni tuan-tuan dia terfikir daripada aku ni Islam setakat di Turki je, aku niat satu hari nanti Islam akan tersebar ke seluruh dunia. Rupanya dia meninggal dunia. Zaman dia dia berjaya tawan sogut saja. Anak dia Osman Ghazi telah luaskan lagi empire sampai ke Bursa. Allah lahirkan cucu dia Muhammad Al-Fatih. Buka kota Konstantinopel. Nabi kata siapa yang dapat menyerang tentera yang menyerang kota Konstantinopel, mereka adalah merupakan amir dia Ni'mal Amir. Ketua panglima perang itu adalah ketua perang yang terbaik dan di punya jemaah adalah jemaah yang terbaik. Waktu itu tuan-tuan Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu ta'ala pangkat pupu dengan Nabi dia dengar hadis ini tuan-tuan. Dia bawa jemaah bersama dengan kawan-kawan dia. Umur 90 tahun dah. Kita kalau Pak Cik umur 90 tahun. Kita bagi tak keluar lagi tuan-tuan. Tak payah keluar lah Pak Cik. Musim Covid ni pula ni. Orang tua-tua. Jangan keluar lah. Duk di rumah lah beribadat. Sampai mati. Sahabat Nabi tidak tuan-tuan. Lagi tua lagi risau. Lagi tua lagi nak mati di jalan Allah. Kemuliaan kami ni bukan mati di rumah. Sahabat Nabi. Sahabat Nabi. Mulianya kami bukan bila mati ditangisi oleh anak dan isteri. Mulianya kami bila kami mati di jalan Allah kubur kami. Saya pergi ziarah makam Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu. Semoga Allah balas jasa dia tuan-tuan untuk Islam. Dia sepupu Nabi. Hari Nabi berhijrah ke Madinah, dialah orang yang menjamu Rasulullah sampai Nabi wafat. Nabi lapar mesti pergi rumah Abu Ayyub. Tapi selepas Nabi wafat, dia kata tak ada kebaikan aku duduk di Madinah. Bawa aku 90 tahun umur. Berhijrah. Tinggalkan kampung halaman. Tinggalkan anak dan isteri. Tinggalkan Madinah Al-Munawwara. Kita hari ini jadi isu nak tinggalkan kampung. Sahabat Nabi tinggal sebaik-baik kampung. Kampung yang terbaik di dunia ini adalah Madinah Al-Munawwara. Nabi kata, Wal Madinah tu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ta Madinah lah negara terbaik untuk kamu kalau kamu tahu. Tapi negara terbaik pun ditinggalkan oleh sahabat Nabi Abu Ayyub. Semata-mata untuk tengok agama Islam ni hidup tuan-tuan. Dia kata kalau boleh biar akulah menjadi amir yang terbaik. Dan jemaah yang terbaik untuk buka kota Konstantinopol. Allah tak izinkan hasrat Abu Ayyub. Tetapi dia dikebumikan di samping Masya Allah kota Konstantinopol. Begitu juga di Istanbul. Ada makam Sayyidina Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu. Kaab ni dulu dalam peperangan Tabuk dia pernah tak pergi satu peperangan. Dipula oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas Nabi wafat, dia berjanji untuk korbankan nyawa di jalan Allah. Kubur dia sekarang berada di Istanbul tuan-tuan. Sahabat Nabi dia diterjemahkan cinta dia pada Nabi dengan dia sanggup menyebarkan Islam ke seluruh dunia. Wallahi berkat pengorbanan mereka, tangisan anak dan isteri mereka hari ini kita orang Malaysia yang letaknya jauh daripada negara Arab Hari ini kita mengecap nikmat Islam berkat pengorbanan orang dulu yang sanggup mengorbankan apa yang mereka kasih, apa yang mereka sayang semata-mata nak tengok orang kemudian dapat Islam. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian. Saya nak bawa kisah satu orang tabi'in yang bernama Sayyidina Farrukh radhiyallahu taala anhu. Hari ini kita persoalkan kenapa 3 hari kepada 40 hari, kenapa 4 bulan. Sahabat Nabi kalau cerita bab ni dia dia Senyum kot dekat kita ni tuan-tuan. Yang -tuan. -tuan. berkira sangat kamu dengan agama ya. Kan? Kami ni tak ada cerita bab-bab tarikh ni. Bab-bab tarikh tak ada cerita bab-bab period ni tak ada cerita. Saidina Farukh dia meninggalkan Madinah di saat isteri dia sedang hamil. Kalau kita sekarang ni isteri tengah hamil kita tinggal fitnah. Mungkin satu Malaysia sekarang viral ini orang ni tak bertanggungjawab sungguh ni. Tinggal anak isteri ni Tinggal anak bini pun jadi point dah. Tinggal anak bini dalam keadaan hamil. Lagi besar lagi. Nabi Ibrahim tinggalkan Siti Hajar lepas bersalin. Lagi kalau kita point ambil point kita hari ni. Teruklah kita hukumkan. Tetapi tuan-tuan, Sayyidina Farrukh meninggalkan isteri dalam keadaan hamil. Pergi berdakwah di mana? Khurasan. Khurasan daripada Madinah jauh tuan-tuan. Di bumi sana tu, Uzbekistan. Turkmenistan, Azerbaijan Yang kita duduk dengar Habib tu masuk Islam tu Tuan-tuan, orang Islam di sana tuan-tuan Semua berkat pengorbanan daripada jemaah Yang dibawa oleh Sayyidina Farrukh Rahmatullah Alayh Isteri dia pun dah tak ingat dah suami Ingat suami dah mati 27 tahun suami tak ada Kalau kita ni isteri dah boleh kahwin lain dah Kalau ikut hukum 4 tahun je Lepas tu isteri boleh kahwin lain dah Suami hilang Tak tahu apa khabar Zaman dulu mana ada whatsapp Kan? Kalau keluar-keluar mana ada WhatsApp dah. Sekarang ni hari pertama sampai, Alhamdulillah abang dah sampai dah. Safely arrive. Sampai ke airport. Selamat sampai, Alhamdulillah. Kan? Bagi laporan ke bini dulu. Mula-mula tuan-tuan. Bini kat rumah tahu dah. Hari ni abang demam. Hari ni abang sini sikit. Hari-hari bagi laporan ke bini. Sahabat Nabi bini tak tahu apa. Bini ingat abang dah mati. Selepas 27 tahun, dia balik ke Madinah tuan-tuan dia tengok satu orang imam muhaddis besar sedang mengajar hadis di masjidin nabawi diperhati budak ni, imam Rabi'atul Rai guru hadis kepada imam Malik rahmatullah alaih imam Malik ni imam Darul Hijrah yang Nabi kata satu hari nanti Allah penuh, Allah datangkan satu orang ulama di kalangan umat aku ilmunya sepenuh bumi ni imam Malik bin Anas radhiyallahu anhu guru dia Rabi'atul Rai mengajar hadis selepas subuh Sayyidina Farooq tengok Masya Allah Allahu Akbar Hebatnya budak ni mengajar hadis Tetapi aku berdoa pada Allah Aku harap inilah Anak aku yang aku tinggalkan satu masa dahulu Dia tak tahu budak tu siapa Tapi dia berdoa pada Allah Kalau budak ni anak aku Masya Allah bahagianya Macam tuan-tuan lah Tengok budak tu menghapit hafal Quran Baca sedap Ya Allah bertuahnya Kalau budak ni jadi anak saya Tak dapat jadi anak jadi menantu pun tak apa Ya tak? Jadi Imam Rabi'ah tengok apa Farukh tengok Imam Rabi'ah mengajar hadis ya Allah kalalah budak ni anak aku. Dia pun habis kuliah tuan-tuan ni -tuan, pun datang dekat dengan Imam Rabi'ah. Masya-Allah anak nama siapa? Saya Rabi'ah. Masya-Allah pak cik nama siapa Farrukh, Masya-Allah. Sembam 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 pak cik kagum betul lah dengan awak punya kuliah pagi tadi. Masya-Allah. Very excellent lah. Kan? Ha masya-Allah pak cik ucapkan tahniah masya-Allah. Jarang nak tengok anak muda begitu hebat fasih mengajar hadis macam awak ni masya Allah. Sembang-sembang, Pak Cik pula macam mana saya ni alhamdulillah berdakwah di Khurasan lama saya tak jumpa anak saya, isteri saya. Sembang-sembang sampai depan pintu rumah tuan-tuan dipendekkan cerita. Maka akhirnya masya Allah Pak Cik apa Pak Cik ada apa Imam Rabi'ah kata Pak Cik saya nampak, minta maaf lah dengan Pak Cik nampaknya sampai di sinilah kita sembang. Kan kita jumpa Zohor pula. Pakcik tadi kata saya pun nak masuk rumah ni juga <tuh> Imam Rabi'ah berkelahi dengan pakcik tadi Pakcik molek-molek sikit ha? Mak saya janda tau Mak saya janda Pakcik jangan macam-macam kan saya pukul kan ha? Dia cakap Allah ini rumah saya Imam Rabi'ah kata ini pun rumah saya Bergaduh tuan-tuan ha, -tuan. Pakcik jangan main-main Orang Arab ni disensitif buat perempuan Jadi akhirnya tiba-tiba bergaduh-bergaduh Datang ibu dia daripada dalam Wahai Rabiah Sesungguhnya inilah bapak kamu Yang menghilang 27 tahun Berdakwah di Khurasan Mak pun dah ingat Bapak kamu dah tak ada Wallahi bapak kamu tinggalkan di saat ibu sedang mengandung Waktu itu Mengandungkan kamu Tetapi Allah tak sia-siakan orang yang berkorban Untuk agama Ketika mana ibu bapak dia sedang berdakwah Di hujung-hujung dunia Allah membesarkan kamu sebagai ulama muhadisin yang terhebat di Madinah Al Munawwarah berkat bapa kamu berkorban untuk agama Allah didik kamu sampai jadi ulama pada hari ini. Hari inilah hari gembira bagi keluarga kita. Bapa dah balik, kita sambut bapa kita, kita muliakan dia, layan dia baik-baik. Itulah kehidupan orang dulu tuan-tuan dengan agama ni tuan-tuan. Tapi kehidupan ini dah jadi pelik sekarang tuan-tuan. Dah jadi asing pada kita. Begitu jauhnya kita dengan kehidupan ini tuan-tuan. Kalau kita ukur dengan sahabat kita malu tuan-tuan. Kamu mengaku sebagai orang Islam tetapi jauh sekali kamu daripada kehidupan yang telah dijalani oleh kehidupan para para sahabat. Jauh sangat tuan-tuan. Sebab itulah satu hari tuan-tuan saya nak tutup. Masya-Allah tadi dia beritahu setengah jam je ya? minta maaf. Kau ni dah biasa panjang-panjang ni nak break payah ya. Jadi tuan-tuan mulia, saya nak tutup kisah dengan sepotong hadis. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. "Masha allah maziltum ala bayyinatin. Kalian semua akan berada di atas keterangan yang nyata tentang agama ini jelas sejelas-jelasnya. Semua orang Islam faham agama waktu itu. Hari ini kita semua dah pening tengah dengan agama kita tuan-tuan. Mana satu nak betulnya? semayam pakai jarak ke semayam pakai rapat-rapat? Ada dua khilaf berlaku. Dan tak ada siapa boleh putuskan. Nak bersalam ke tak bersalam ke? Ini khilaf dalam agama. Kita tak nyata. Keputusan kita tak jelas. Nabi kata kamu sentiasa dalam keterangan, dalam kenyataan, dalam kejelasan. Umat Islam semua jelas tentang agama ni sebab Nabi tinggalkan Islam. Begitu jelas. Tarak tukum alal mahajatil bayda. Aku tinggalkan Islam. Begitu terang. Layluha hari Siapa hidup di malam hari rasa macam sedang hidup di siang hari, nampak segala-galanya tentang Islam, apa fungsi Islam, apa peranan sebagai orang Islam, apa tanggungjawab kita pada agama. Kalau kita tengok agama maju, kita syukur. Kalau kita tengok agama mundur, kita bersedih dan kita keluar daripada rumah kita, selamatkan agama ni Tetapi malam tazhar fikum sakratan. Selagi mana kamu tak zahir pada kamu dua bentuk mabuk. Sakratuhubbul Aish, mabuk cintakan kehidupan, Wasakratul jahli mabuk dengan kejahilan selagi mana orang Islam tak masuk cinta dunia cinta hidup ni tuan-tuan selagi itu orang Islam jelas dengan agama wa antum hina idin tak muru nabil ma'ruf wa tanhauna al munkar kan di kala itu umat Islam kerja mereka amar makruf nahi mungkar ajak orang buat baik ajak orang buat baik fikir macam mana nak ajak orang masuk Islam itu fikir orang Islam waktu itu nak selamatkan umat ini daripada api neraka macam mana nak makmurkan masjid. Macam mana Islam boleh tersebar lagi luas, lagi-lagi luas. Kalau Osmaniyah tinggal dua per 3 dunia ni untuk Islam, Allah tinggalkan kita satu dunia ni untuk kita Islamkan. Tuan-tuan yang mulia, maka kata Nabi Fa'idha zahara Fikum Sakratan, apabila zahir di tengah-tengah umat ini dua bentuk kemabukan, bila umat ini telah masuk dipengaruhi oleh cinta kehidupan ini, orang dulu cintakan mati, Ulama kata mati ni bukan benda yang kita nak takut. Tapi benda yang kita nak rebut. Benda yang kita nak kejar. Nak kejar mati sebenarnya. Bukan nak kejar mati, nak kejar mati di jalan Allah Ta'ala. Sahabat Nabi beritahu, Falas tu'ubali, Hina uqtalu musliman, Ala ai jambin kana lillahi masra'i. Aku tak pernah peduli di mana pun aku nak mati. Asalkan aku mati sebagai orang Islam, dalam menyebarkan agama ini, nak mati di mana pun tak apa. Nak mati di Mekah pun tak apa, nak mati di Madinah pun tak apa, Baitul Maqdis pun boleh, di negeri China pun ada kubur Sa'ad bin Abi Waqas. Tuan-tuan mulia sahabat Nabi jadikan kubur mereka sebagai targib untuk bagi semangat pada kita. Kami zaman jahiliah, zaman tak ada kemodenan, tak ada pesawat, tak ada benda-benda tuan-tuan, tak ada helikopter, boleh sampai ke China, boleh sampai ke ada setengah riwayat mengatakan sahabat Nabi sampai ke Eskimo. Tuan-tuan yang mulia zaman itu kita tak pernah terfikir macam mana orang Arab boleh naik unta dan kubur dia sekali dengan unta dia mati dalam eskimo dalam iglo tuan-tuan. Dalam salji mati sahabat Nabi untuk sebarkan Islam sampai ke Afrika. Sekarang ni tuan-tuan apa fikir kita? Fa zahara sakratan bila datang dua bentuk kemabukan ini pada umat Islam waktu itu mereka berhenti berdakwah. Tetapi kata baginda sallallahu alaihi wasallam akan ada satu kumpulan manusia yang akan tetap bangkit menyebarkan Islam sampai hari kiamat. Akan tetap ada golongan ini. Sama ada kita terima ataupun tidak, kita mengaku ataupun tidak, mengiktiraf ataupun tidak, Allah telah buat keputusan al jihad baqin ila yaumil qiyamah, pengorbanan untuk agama kekal sampai hari kiamat. Cuma tak ramai, kalau zaman Nabi dulu ramai, bila ramai banyak kerja boleh selesai. Main dengan sikit ni tuan-tuan. Allahu Akbar. Kami dulu pergi ke Ghana tuan-tuan. Bila empat orang, enam orang kita pergi, empat orang kena malaria, dua orang je yang boleh buat kerja. Seorang masak, seorang bayan. Seorang masak, seorang bayan. Tak tahan dia tuan-tuan. Ha, mujahadah. Kena malaria di Ghana. Tuan, makan tak selera. Balik kuh kering tuan-tuan. Dengan nyamuk lagi, dengan panas lagi. Tak sedia Alhamdulillah nak pergi tandas senang. Dekat Ghana kami pergi tuan-tuan. Saya pergi masjid pertama saya marah kat orang kampung Kawan saya Saya kata engkau ni hantar masjid Tempat ni Baru jemaah nak datang Baru buat tandas Patut carilah masjid yang dah ada tandas Rupanya itulah masjid yang pertama yang ada tandas Masjid lain semua kena korek lubang Tiga hari pakai lubang yang sama tuan-tuan Allahu Akbar Hari pertama boleh lagi Hari kedua dah tak apa nak lalu Hari ketiga biarlah Tahanlah sampai esok pindah masjid baru-baru kita pergi pula mujahadahnya tuan-tuan tapi pengorbanan kita susah payah kita dibandingkan dengan susah payah sahabat kita pergi sekarang dah ada masjid cuma nak kembalikan orang dah murtad tu kembali kepada Islam tuan-tuan mulia zaman sahabat nabi dulu masjid pun tak ada lagi pergi hutan gereja penuh tetapi dengan sebab pengorbanan mereka tuan-tuan Allah tukar gereja menjadi masjid Allah tukar tempat ibadat orang bukan Islam dan Allah campakkan orang bukan Islam Cinta pada orang Islam Kasih pada orang Islam waktu itu Kalau sahabat Nabi nak keluar daripada negara orang bukan Islam Waktu itu orang bukan Islam menangis Kemana kalian nak pergi Kenapa tak seronok ke duduk negara kami ini Ada siapa-siapa ke cakap Perkataan tak elok pada kamu Sahabat Nabi Nak pergi pindah negara lain menangis Orang kafir ni tuan-tuan Minta maaf kalau kami ada buat kamu terasa hati Tetapi hari ini bagaimana bila orang Islam tinggalkan dakwah tuan-tuan Allah campakkan kebencian di hati orang kafir pada orang Islam benci dengan sebenci-bencinya tuan-tuan kita hina di mana-mana pun kita pergi sebab orang Islam pergi ke luar negara bukan atas maksud dakwah bukan atas maksud agama atas maksud mencari kemewahan maka Allah Ta'ala tidak bagi kemuliaan sebagaimana kemuliaan yang telah dikecapi oleh sahabat maka tuan-tuan dah mati oleh Allah tetapi janji daripada Nabi SAW kepada sahabat Kalian berada pada satu zaman di mana kalau kalian mengurangkan 10% daripada pengorbanan untuk agama, halatum, kalian akan binasa. Tetapi akan zalahir di akhir zaman nanti menjelang kiamat. Satu umat yang mana mereka berjaya menyempurnakan 10% saja daripada takazah agama, keperluan agama ni, tuntutan agama ni. Di luar negara, di hujung-hujung dunia tuan-tuan, mereka telah pun berjaya. Berjaya dah kalau buat 10% ya tuan-tuan, bukan nak buat macam sahabat dah. Nak buat macam sahabat tak lepas dah tuan-tuan. Nak korban semua sekali, nak korban nyawa untuk agama, ya Allah. Kan, nak mati di jalan Allah. Kami dulu gitulah, pergi ke Ghana niat nak mati dah. Tapi bila kena malaria, doa pada Allah, ya Allah, belum lagi ya Allah. Belum lagi ya Allah, sayang lagi bini anak sana, kecil-kecil lagi anak ni, kalau nak mati biarlah tu tu sikit. Takut lagi tuan-tuan nak mati syait. Tuan-tuan, kan -tuan, baru nyamuk gigit je. Belum lagi kena pancung dengan kepala macam sahabat. Tuan-tuan, dah yang Allah. buat kerja macam kamu buat ini wahai sahabatku kata Nabi. Hadis sahih tuan-tuan, berbagai-bagai riwayat saya tengok hadis ini tuan-tuan. Nabi beritahu Allah nak bagi kepada mereka lahum ajru khamsina rajulan minkum. Allah bagi kepada mereka ni tiap-tiap orang yang Berdakwah di akhir zaman ni tuan-tuan yang -tuan, berangkat untuk sebarkan Islam di akhir zaman Allah bagi pahala 50 orang para-para sahabat kepada mereka. Allahu akbar. Kita terfikir ke kita layak ke dapat pahala Abu Bakar, pahala Umar, pahala Osman, pahala Ali, pahala Talhah, pahala Zubair, pahala Fatimah, pahala Khadijah. Allah nak bagi dekat kita tuan-tuan. Bila kita bangkit menyebarkan Islam macam sahabat-sahabat Nabi menyebarkan Islam. Hari ini perasaan ini telah mati daripada diri kita tuan-tuan. Kita rasa padahal lah Ibit Liu seorang je buat. Cukup lah Ibit Liu ada seorang satu Malaysia wakil kita. Biarlah dia berdakwah pada orang India, pada orang Cina. Kita tengok je lah. Kita like je. Kita like je Ibit Liu punya video tuan-tuan. Bagus Ibit Liu, bagus Ibit Liu. Habis kitanya bila lagi? Tak boleh ke kita? Dia pun orang biasa juga, kita orang biasa juga. Hari ini kita duduk bangga dengan orang punya perjuangan. Tapi saya yakin semua kita sebelum mati ada keinginan nak berjuang untuk Islam. Betul tak? Semua orang ada keinginan. Tak ada siapa pun dalam kalangan orang Islam yang nak mati dalam keadaan tak ada apa-apa sumbangan untuk agama. Dan kalau boleh kita ni sebelum mati nak kumpul stok berapa orang masuk Islam di tangan kita. Sahabat saya di Sabah, dia update setiap hari. Hari ni tiga orang masuk Islam. Hari ni tiga orang masuk Islam. Satu hari tuan-tuan dalam keadaan suara dia tak ada. Dah seminggu dah suara tak, tak keluar. Tengah suara tak ada pun ada orang tawa diri nak masuk Islam juga. Dia tak berdakwah pun, tak cakap apa pun. Tapi kerana dia dah selalu berkorban, tinggalkan keluarga di sini, duduk di Sabah dalam hutan tuan-tuan. Pendalaman Sabah. Allah Ta'ala bagi dia telah Islamkan 1,300 orang sekarang ni. Kita dengar kisah-kisah orang. Kalau sahabat Nabi lagi malu, tiga buah negara diislamkan oleh jemaah Uqbah bin Nafi'. Tiga buah negara diislamkan Tunisia, Morocco dengan Algeria. Kita hari ini berapa orang telah Islam di tangan kita tuan-tuan. Tuan-tuan duduk di sini orang asli ada. Orang India ada, orang Cina ada. Bila kita nak berani sikit di kita tuan-tuan. berdakwah tuan-tuan. Dan Nabi beritahu siapa yang buat kerja ini di akhir zaman. Allah bagi pahala 50 orang para sahabat. Sahabat Nabi kata tak mungkin ya Rasulullah rasanya terlalu tinggi sangat. Banyak sangat pahala dia orang dapat. Sebab apa? Sahabat Nabi tanya ajru khamsina rajulan minna am minhum? 50 orang laki-laki di kalangan kami ataupun 50 orang wali-wali di kalangan dia orang. Nabi kata ajru khamsina rajulan minkum. Pahala 50 orang laki-laki di kalangan kamu. Sahabat Nabi terperanjat sahabat ya Rasulullah. Hebatnya dia orang itu. Hebatnya mereka itu. Sebab Nabi kata mereka ni berdakwah dalam keadaan tak ada siapa pun sokong dan tak ada siapa pun yang nak bagi semangat kepada mereka. Sebenarnya pergerakan jemaah yang sedang bergerak di seluruh dunia pada hari ini satu karamah umat akhir zaman, satu kehebatan umat akhir zaman. Nabi Musa AS tinggal umat dia 40 hari murtad habis dah tuan-tuan. Tapi Nabi tinggalkan kita 1400 tahun. Alhamdulillah kita bukan sekadar beriman, kita berdakwah bertebaran di seluruh dunia. Jadi kerana itulah hari ini diadakan istimak perhimpunan dakwah di sini. Saya ucapkan tahniah kepada orang Cameron Highland, orang Tanah Rata kan mengadakan istimak perhimpunan. Maksud daripada istimak ni nak bentuk lagi jemaah pada malam ini. Jemaah macam para-para sahabat kalau boleh nak dihantar ke negara jauh. Orang kata musim COVID ni boleh ke keluar? Tuan-tuan saya baru balik daripada Turki. Alhamdulillah kalau kita nak tak ada benda siapa yang boleh halang. Sahabat saya Maulana Hamzah sekarang baru je Dua tiga hari Sampai di Jerman ni Keluar empat bulan di Jerman Maulana Hazim Saya dengar dia sedang keluar di mana? Di London kan Ha. rupa ha. punya time Covid ni Orang yang betul-betul nak keluar Nak berangkat, nak bantu agama Allah Ta'ala Dia boleh pergi Kan Kita duduk fikir ah, tak boleh jadi dah ni Kena duduk kampung je dah Sebab Covid Kan? Sebenarnya COVID bukan halangan sebenarnya. Ujian kecil sangat. Kita berangkat ke jalan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan berkat perjuangan kita, pengorbanan kita, Masya Allah. Insya Allah sebelum kita tutup majlis kita, Insya Allah kalau boleh. Satu atau dua jemaah. Berkat tiga hari je, iktikah dalam masjid. Saya bawa balik gangster ni, hari ketiga. Nangis belaka. Masa tu tiga buah bah kami bawa gangster daripada Kuala Lumpur, tuan-tuan. Balik-balik tiga hari menangis belaka. Saya kata apa yang terharu sangat. Dia kata tak pernah seronok tidur dalam masjid. Ha, tidur dalam masjid pun sedap dah. Jadi azam ya insyaAllah. Etika dalam masjid pun. Roh kita akan sangat-sangat gembira, happy. Bila dia dapat apa yang dia nak impian dia. Sebab itu tuan-tuan. Etika dalam masjid ini paling seronok sebenarnya. Lebih hebat daripada duduk hotel lima bintang, tujuh bintang sekalipun. Ini rumah Allah Ta'ala. Hotel seribu bintang insyaAllah. Jadi mudah-mudahan Allah bagi taufik idat Untuk kita dapat amal kesampaikan insyaAllah. Habislah.